Welcome back to my channel. May I'm my winner. Kali. Koi email tha usi scam ma yahan pe na sab nahi ko main section bhi koi ye note on antivirus to modu ki scam ma ko email ma thara kane wa mo ki note on company de ki na the ko tha tu je hai adom gi auto renewal do modu ke no tawre do na pasha do Bill tak tu rehapa keno ma hai ra hai ni ni madu tau kata boleh di makai gini ambas de call tau biru kana kar dollar yang saya jami yang yang mana mau call call ni dollar something madu kempat akar pi keno call madu tu scammer ni scammer kamu na tau bos scam ni madu tu mas section bio email yang tu ina hang bumi we raga di buko I want de yang tu lah madu ki scam tu makai cek tau budi na dollar white tetap puna white dollar Ada mo, madu tu mo tinggi na mo. Khabam tu tu mo handalam. Magi timing walam gini itu nene. Kerja. Kecuali macam yang aku palem mo kan. Oh. Karena. Kemana tu? Ani kah pali, makah di daerah tu. Kecuali jenjeno ba. Macam kita tu maya itu kong kong mana ba. Ada hutu tu kita tu bola bola nandar na. Kong kah. Ada makah itu ni juga ya. Oh, manum tu aku kabuk cile mana tu? Kesem manum mau tu. Kenapa tu nala? Cile. Kau magi biskut tu ni. Masih mau hari malu. Ini nu oleh oleh lele me. Masih kelas tu dia mugi. Mau ikut usaha tu nama muk naik naik gimana? Kau bina usaha usaha. Naik. Kau bina naik lah pak. Mustah. Cuma mana? Kau bini hara mana? Siapa lo? Ahne. Ahne. Mia ini apa? Kui lebo. Kui le mai kelas ok je. Kau bini hara mu? Mustah hara ya. Hara mu ini. Mak tu misalnya, mungkin tak tu misal COVID 19. Mak tu? Oh, mai tini. Semalam bukti, hok dua malam. Sang sang dia macam ni, ti sang ni nak apa? Ti sang tu sang tu dia kena ya. Leng tu hand dia betul ni, sang tu dia nak. Hangar mana yang ini apa? Mana tu pak? Pangkolo tu masih lagi. Ini yang apa ini? Kena jauh lebih hai. Kang, hati tu payah. Mata kisah kalau itu sih kara kang leh mana itu? Bicara seperti kan? Sanjawa tu malu ini. Hey, masih siapa yang biskut tu? Kau itu liam mana? Yang sahdi. Kau itu. Kau di port jauh tu betul. Segi milton di. Si burner stop si, si sini tu. Jauh lagi. Si. Pula ni lupa kian apa itu sih dah? Tiupan lah. Tiupan lah. Apa diskon dah natra? Aku itu budi stop lagi apa kata ini, aduh na two burner ngato oi ba. Aduh two burner ni ba. Aduh force yang sini paling. 7 mm ni ba. Ayam gila itu 50 lagi, 6 mm ni ba. Cik ni kau ini baru ni kita teruk betul, macam yang tanah sini sang tanah apa kafein ni sih. तो उसी ना सीने जोड़े हैं परे सीधे होजी पांच लाख रा परे ना परे पांच रा तेरी सिंदूक पिंगा लेजी ने तो लोग तो यार ठीक जगह रख पांच लोगों को पांच लीजिए ना पांच लीजिएगा तो नहीं जीता
Muru yingi gara. Panchale, she permanent ago. She slim movies. Yam tara di no idea who you. Topale, mutter of away. She didn't know Anne. Burn home so that they cannot get up to any reason. Yam per. Mum da. Show the Kali jam per. Show the town with the thunder, thunder, thunder. Aku stop se, zaman pagi megi na sanggar eh. Keng, kaya ni ni borana. Oh, cumi ni borana sanggar eh. Eh, esok saya betul borana sanggar eh cumi. Eh di chat, nang chat aku kerap kedua kena tu bah. Kena tu na. Kili chana. Eh ni, sahur kali jika nang nato rigi jika. Saudu malih manam jadi wow. Sadi lo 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 itu na. Oh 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 okay. Macam mana sing sing aja di loan dia ber. Si tak. Si si. Cuma dah hang tapi jam perih ayu bayi na. Tahu lah. Potan dri itu na. Many how many how many story ni ada. Kita pun jadi ada. Eh naik je. Salo aje. Ni aku orang. Aku ini amat sangat cara tu nih. Nih bangga ram ini. Nih bangga si gas stop rumah dia pergi yang tu nih. Belum tu kalau orang je. Nih cara ke tuin ram. Kok ni? เฮ้ยยาส่วนนั้นมาก็เลยมาข้าวสาลากราฟก็ไกลได้ดีช่วยดีช่วยนะที่ผู้ชายต้องช่วยยาไม่ได้เฮ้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 ยยาไ
Labung la. Amma jadi caru itu lah. Amma jadi kopi je. Lau. Jas, cah cah dah hello tu. Ni cerita ni perlu tu. Aye dispoke tu. Cam nanti na. Kamang om terlebih ke? Jalan cah tak kira. Lung ter, lung, lung ini mu yau ramne, lung ini mu yau ramne. Lung ini mu yau ramne. Eh, kita cari. Oh, cari cukup muda. Cuma sangat tengah. Laki banyak pulut je. Eh, nanti ye, cari pulut-pulut tak butuh ni, hau tu je. Lagi tu bi? Pasu lagi, pasu lagi. Nanti, ayi di cari hero. Sesi, cari dulu hai tu oi. Yaru, kono apa kono tu ye ye nuna apa? Kono ni, lo ini mu he na, lo la ni na. Kono apa na? Yaru. Hau tu buk kiri jana. Hau bu ne. Kurma tu kena pilih. Jadi, jadi sangat tu pilih, sangat tu. Jam hai ko cini kan? Nama cai ko? Dah, amat tu pilih, sangat tu, sangat tu, sangat tu, alai deh. Saya tu eh tu begini, saya lagi dari kampung. Aduh, sama tu, am tu bibir odi. Ay, kau sih nak hau juga ni, sih grogu lobi. Kau dah mesti ni, ini nama tu sih grogu lobi tu ni. Ia juga luar jangan air.
humang luar. Polisi tu, tapi orang bap, pasuki humang je. Neng itu, neng humang ke dah? Hok dia ayo. Mak hok dia. Maaf apa nak ni? Ini nungsi bai, kau ikut main kamba. Mana? Mak dah bap. Ini, ini tu. Jim ni, umur dia agak. Ini, macam bai kerja tu. Ah, buang ni je. Main, kamu dia tu. Ini kau ke? Kau mula. Pamai. เดี๋ยวมาตัวอะไรนี่วะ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 อะไรน
family le ka ka to geba nungai bro kamai to geba nungai nungai ya kutam family ne ne mai ba da singe de sana bro phuzul lo phuzul lo phuro da pa kai ma pan phuda ge ha ni dore ndi phuga dre ne phuro ka ka de kum ma ji hare in ten ai da na ma ora ma de na san da ra da bu bu no अरे यार बा पोस्टारे ने नंगाई संग्लास तू दी अनुक तू दी अस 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 खदरा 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 नंग पागलो था नहीं तो आओ नंग करे मक कमाई ना करे बताए ना वही नंग ओ सीज़रा हज़ी कोई करे था आ अबे जी मेरा भाई येंगे कमाई तो तरा नंग पागलो Mudah tak apa pun ya. Nang tak apa tu lor. Tahu tak? Tahu yang ni, pasu yang ni, pasu yang ni. Mai kita. Kita payoh, dong. Kita tenggel payoh, dong. Pukul no. Kita payoh, macam tu. Mai kita kau macam jual ni. Yang ni yang ni, tahu? Tahu tu, sunu tu lor ni. Sunu tu lor ni. Pasu lor dah. Sunu, pukul tu sunu pasu lor, pasu lor dah. Pukul tu saya pasu lor dah tahu. Tara, Wow, ini apa ini? Wow, ini cumi ya? Ini cumi ya? Atau ini? Hai terus, ingat terus? Bi hai terus? Mama, mama bisa beres. Aduh, ini ngasih kita proses mata itu loh, senjata ini proses paling betul ke di. Like to video mo, share to video, ano ko video sa video, subscribe to video mo ko. Mungkisano pa sa video. So please be safe and be healthy. Bye bye. Good night.